ada inovasi ataupun kajian-kajian baru untuk mengeluarkan produk-produk baru seperti mana tadi kita tengok Surimi dan sebagainya tu, mana dia boleh membantu usahawan-usahawan untuk meningkatkan usahawan mereka. Dan yang penting juga oleh kerana concern terhadap makanan sihat sekarang ni. Jadi makna dengan kajian yang dibuat oleh Mardi ni, kita tidak boleh nak claim sesajalah makan ini boleh kuat tu, boleh kuat ni dan sebagainya. Semuanya ada sokongan saintifik yang melalui penyelidikan yang berdisiplin lah.